Angga, main tolong nenek buat kuah kacang. Okey guys, so kalau korang nak dapat ketudung macam ni, korang boleh cepat-cepat PM IG yang nak tag tentu korang. Dia ada pelbagai warna dan jenis kain. Tak habis-habis dengan life. Purple, pink dan juga maroon, okey? Yang paling best kain ni tak payah. Superman! Eh, Acuk! Hati-hati! Itu kan jatuh! Alah, Nek! Acuk kan Superman! Yeay! Hei, Acuk, Acuk. Panas betul, Nek, keluar. Allah Akbar. Along, tolong Nenek ambilkan buku kat atas para tu. Ya, eh? Alang-alang tu, bolehlah tolong Nenek kupas bawang. Kupas bawang? Nenek nak buat kuah kacang. Alah, Nek. Alung baru je balik. Rehat pun belum lagi. Alung penat, Nenek. Bagi Alung rehat dulu, eh. Alah, nanti korang juga yang nak makan kuah kacang tu. Masak-masak ni kan kerja orang perempuan. Kenapa Nenek tak panggil apa Angah je? Kenapa Alung pula yang kena? Tak apa, tak apa. Nenek buat sendiri je. Ngah. Oh, Ngah. Ha, Ngah. Bisinglah kau ni, Long. Kau nak apa? Ngah, cukup-cukuplah dengan kau punya review tu, Ngah. Masuk tolong Nenek. Nenek nak masak. Lagipun kau tu perempuan, Ngah. Eh, kau mulut tu cakap baik sikit, eh. Review-review aku ni lah yang bagi kita satu keluarga duit makan, kau tahu tak? Masalahnya, Ngah, Nenek minta tolong tu. Apa yang kau tak faham? Kalau Nenek minta tolong, kau je lah tolong. Apa masalahnya? Dahlah, aku sibuk ni. Jangan kacau. Masalah. Nak senang ke nak buat review-review macam ni semua? Kau kena record baru. Alah, budak ni pun. Nek, jom masuk dalam video Angah sekejap. Video apa, Ngah? Ni video review ni. Angah nak kena review semua tudung ni. Alah. Eh, jomlah. Tolong Nenek buat kuah kacang tu. Kuah kacang, kuah kacang. Tak habislah, Nek ni. Ni tolong Angah sekejap je buat video review. Eh, Nek. Boleh ke tak boleh ni? Kau tak boleh cakap awal-awal. Tak payah buang masa orang. Eh, Nenek kan dah cakap. Nenek pun sibuk juga. Besok nak raya. Dengan raya-raya Nenek tu lah. Ni lagi penting tau tak. Angah dapat duit pada sini. Nak bagi Nenek juga nanti duit ni. Ni video ni bagi Nenek? Ya, dia tak sedar ke selama ni? Kau tak boleh tolong cakap je. Tak payah bagi alasan. Oh, barulah Nenek tahu. Selama hari ni, video ni lah yang hidup dengan korang ni. Eh. Yang Nenek tahu ni, sejak mak ayah kamu tu meninggal, Nenek ni yang menyuap kau makan, pakai. So sekarang kau nak ungkit baliklah semua yang kau dah bagi kat aku selama ni. Eh, berapa banyak sangat lah yang kau bagi kat aku? Eh, berapa? RM10,000? Eh, Angah boleh bayar lah, Nek. Oh, ya. Dah, Nenek. Video ni dah buat. Dah, Nenek. Video ni dah buat. Angah ni dah hilang akal tau. Nenek yang hilang akal sekarang, tahu tak? Angah! Dah lah. Along dengan Nenek. Semua sama aje. Tak faham? Angah! Nek, Nek buat apa tu? Ah, tengok TV. Rindu nak tengok rancangan hari raya. Ah, macam dulu-dulu kat TV 3. Nek, Acu laparlah. Ha, lapar? Pergilah minta dekat Angah. Along ke? Eh. Along, Acu laparlah. Lapar? Nenek mana? Nenek ada, ha, tengok TV. Okeylah, jom. Mana Nenek? Takkan tak bangun lagi? Korang dah nak semayang raya ke? Nek? Oh, Nek. Eh, mana Nenek ni? Along? Acu? Hai, diorang pun tak ada. Mana diorang, eh? Dahlah! Along dengan Nenek! Semua sama aje. Tak faham! Angah! Eh, Along ni. Dah merajuk dah si Angah tu, ha. Hei Allah, budak-budak ni.
Angga! Oh. Angga! Ya Allah, jenuh pula lah. Asyik mengajuk aje. Tunggu dulu, Angga. Dah, hai. Angga! Nak pergi mana tu, Angga? Nek! Nek! Allah! Aish, jahat. Nek! Angga! Tunggu, Angga! Ya Allah, tunggu, Angga! Nek! Nek! Tuhan, Angga, Nek!